Assalamualaikum. Pagi ni kita nak bawa. Ha, saya tak boleh makan ni. Rasa tak boleh makan. Sana. Ha. Okay. My husband dah kata, Mami sampai sana, bagi Mila rasa dulu. So, saya nak makan main market kat ni. Ni favourite kami, saya dengan suami saya. Hello, coconut, coconut. Oh, lo, coconut. Coconut, okay. Hi, how are you? Fine. Dia pun kenal sampai tak sekali, tak hari. Okay, one coconut for him. One cup? I got two cup. Okay, she two cup lah. Live? No, no. One cup. Because we want live. To go... Huh? Live hair. Live hair. Okay, kita bagi Mila rasa dulu. Alright. Mila rasa dulu. Give one cup for her. Okay, I want cup for me. Later after... Oh no, that's very small. I want this big. That's too small. This is small. This medium. I then give medium. Too small cannot for her. Medium. Two medium. Coconut. Coconut. I want coconut. She also coconut. I want her to taste the coconut. Ah. No TikTok, Instagram. Instagram. Okay. Allahu Rabbi. Okay. Okay. Give to her. Give spoon. Another one for me. I want her to taste. Okay. Give spoon to her. Another one. One more. One more. Yes. Coconut. Okay. Give spoon. No, Mila ambil spoon. Saya nak bagi Mila rasa jom. Ni spoon kat tepi ni. Okay, cuba rasa. Nak bagi Datuk tengok. Datuk tak bawa bagi Mila dengan Hani. Okay, Mila. Rasa. Kan dia macam risik ais krim macam. Rasa dia punya kelapa tu. Haa. Apa? Dia punya tu. Kelapa parut kan? Haa. Dia macam risik tak risik. Datuk Mai setiap hari yo kami sapu habis. Come. How much? Here. Alright. Daddy, Mila dah rasa dah. Assalamualaikum. Okay, how much all? Oh, dia buat kacang. Mila nak kacang? How much, eh? Good. Okay. Good. Who here? Okay, how much? How much? Dia lagi mahal pada Baskin Robin. 50 bersamaan dengan kita punya duit 70 duit. 56 duit, ha? So, sekarang lima, berapa? 56. 56? Yes, 50. That's 6. 1 2 No, the yes. Three. Halas. Oh. One. Walena, Mila dapat lagi tersandak. Dia tak breakfast lagi ni. So, kami nak pergi bawa pergi. Suruh dia cari makanan Arab. Dia macam aku terjun pergi McDonald's lah. Aku tak kaki McDonald's ni. So buat dia main ke mall untuk cari McDonald's. Alright, bye. Assalamualaikum. Pagi-pagi hari cari makan. Okay, nanti kita cerita lagi selepas makan. Assalamualaikum. Pantai pun tu pantai kau suka hati.